Assalamualaikum and very good afternoon to all my Form 1 students. Okay, so we are going to learn a new chapter, chapter 6, linear equations. Okay, so this chapter is very crucial, it's very important because this is an indicator whether your knowledge in algebra is strong or not. Okay, so for today's lesson, we are going to learn what is the definition of linear equations and also precisely the linear equations in one variable. Okay, so without further ado, what are linear equations in one variable? Okay, I give you one situation here. So diagram A, you know that it's a 100 ringgit note. Okay, it's a single 100 ringgit note. And diagram B, you have two 50 ringgit notes. Okay, of course we have a different value here, but the total or the total value for these two nodes are equal. Okay, so if we want to express in terms of mathematical equation, so we put the equal sign in between here, and then we can say that amount of money in A is equivalent or is equals to amount of money in B. Okay, so I just want to introduce basically the definition of equation here. Equal sign. Okay, means that you have to satisfy the left hand side and also the right hand side. Only then you can put the equal sign in between. So what is actually a linear equation? So I have several types of equation here. Okay, so these equations are known as a linear equations. Linear equations, since the term linear itself is basically means the power of the variable is 1. Okay, power tahu kan? Kalau you have any variable or any unknown, let's say x, okay, power is actually you are referring to the top part here. Okay, if nothing is here, so we assume it's actually equals to x to the power of 1, means that the highest power is 1. So whenever you see a variable with the highest power is 1, we can say that those equation is actually a linear equation. Okay, so this one x plus 5, so you see that there's nothing here, so we assume it's power 1, so it's a linear equation. Same goes for this one, you cannot see anything, right? It's just a single here, so it's a linear equation. Okay, so we are going to narrow our subtopic for today, which is a linear equation in one variable. So what does it mean actually? So among the linear equations, okay, daripada contoh yang semua tadi tu, okay, it is found that the following equations have only one variable and the power is still 1 lah. Okay, it's because it's a linear. Okay, so it's actually the x plus 5 equals to 8, y over 2 minus 10 equals to 1, and also 3n plus 1 is equals to 6n. So if you can see, there's only one variable in each of the linear equation. Kalau you tengok contoh dekat sebelum ni, let's say this one, right? The third example here, you have 6p plus 4q equals to 9. So this one you have one variable, and this one you have another different variable. So this is not a linear equation in one variable. So this one is more than one. So you cannot include this. Okay. So that's why only three linear equations is dipilih lah. Okay. So these equations are known as linear equations in one variable. Okay. So for example kat sini lah, x plus 5 equals to 8. So the variable is only x, and then the power of x is 1, and you have the equal sign here. Okay.
Now, explain whether each of the following equation is a linear equation or not. In one variable. So, kalau untuk A ni, yes. Okay. Because only one variable. Okay. And then tengok B pula. You have 3 bracket P minus 2 is equals to minus 7. So, it is only one variable. Okay, tengok C pula tu. 9x plus 8y. So, you have a different variable there. So, it is not lah. Kenapa? Because more than one variable. Okay. And same goes for D. D pun bukan linear equation in one. Memang of course you have a variable K over there. But as you can see here, you have K to the power of 2. Okay. Because we know that linear equation, the highest power is 1. Okay. But now you have K to the power of 2. So of course this one is not, because power is not 1. Okay, macam tu je. Now, how do you form a linear equation based on the given situation and vice versa? Sekarang ni, when you are given a problem in words, okay, you want to convert it into a linear equation macam mana? So, form a linear equation in one variable for each of the following. Okay. Contoh kat situ dia kata apa? The quotient of a number. A number maknanya kamu tak tahu nombor itu apa. So, kamu letak satu unknown. Anything. Okay. So, let's say X, right? X. Okay. Quotient. Pernah nampak kan quotient ni apa? Quotient is actually macam anything involving fraction. Means divide. Okay. So, the quotient of a number and 6. So, maknanya X over 6. Lepas tu, is tu apa? Is tu adalah equal. Macam tu. Dah siap. Boleh? Tengok B pula. The price of a chicken is Y ringgit RMY per kilogram. Rosita bought 5 kilogram. So, macam mana kita nak buat? 5 Y lah, sebab 1 kilogram adalah Y ringgit. So, 5 kilogram, 5 Y lah. Okay. And made a total payment of 40 ringgit. So, 5 Y ni dia bayar sebanyak 40 ringgit. Macam tu lah. Okay. Boleh. Satu lagi contoh boleh? Tengok situ. The perimeter of a rectangle with length. So, kalau kamu tak nampak kan, kamu lukislah dia punya rectangle tu. Okay, the perimeter with length 2x and width 5. So, apakah itu perimeter? Perimeter adalah total length dekat semua dekat luar ni kan. So, 2x plus 2x plus 5 plus 5 is berapa tu? Is 14. And then you simplify kan. You akan dapat 4x tambah 10 sama juga dengan 14. So, this is your linear equation. Okay. Now, macam mana kita nak buat the other way? The other way around. Maknanya, if you are given the linear equation, macam mana kamu nak bentukkan dia punya ayat? Okay. Contoh A tu. You kan cakap tu? Boleh cakap 1. Oops. You can say that 1 is subtracted, sebab tolak kan, from a number and the result is 6. Boleh juga, tak ada masalah. Okay. Apa lagi contoh tu? Okay. So, Adri's score, okay, is added by 10 and the total score is 78. Boleh juga tu. Okay. Contoh lagi tu. You boleh cakap mass of a pack of rice is
multiplied by 4 and the result ataupun the total is 50. Okay, so that's how you form the problem when you are given the linear equation. Now, how do you solve a linear equation in one variable? So this is very yang paling penting sekali lah. Okay, so the linear equation in one variable can be solved by ada 3 cara. Okay, trial and improvement method, application of equality concept, and also backtracking method. So cikgu akan I will show all the 3 methods for one question. Dan selebihnya cikgu akan pilih mana-mana method lah yang cikgu suka ataupun kamu suka. Okay. So let's say I have x minus 10 equals to 3. Okay, let's say cikgu nak pakai cara yang pertama. So let's say this is the first method, second method, third method. Okay. First method, try and improvement maksudnya kita masukkan apa-apa nilai ke dalam x and then kita tengok sama ada kita dapat tak jawapan dekat sebelah ni. So, maknanya kamu let x equals to, let's say 20. Contoh. So, you put 20 inside. So, 20 minus 10 berapa? 10. Okay. Dan 10 ni sepatutnya kamu kena dapat 3 lah. Betul tak? So, kamu kena cuba lagi value yang lain. So, itulah kita panggil sebagai try and improvement method. So, maybe kita boleh kurangkan lagi value tu. Okay, so let x sama juga dengan 15. So, masukkan 15 kat sini. So, 15 tolak 10 akan dapat 5. So, belum dapat lagi jawapan tu. So, kita turun lagi. So, let x equals to 13. So, masukkan 13. So, 13 tolak 10 sama juga dengan 3. Baru dapat jawapan. So, barulah kita pilih x is equals to 13. Okay, that is the first method. Now, second method is application of equality concept. So, cikgu salin balik. Okay, equality concept maksudnya kat sini adalah you nak bagi how to say, kamu nak bagi dia punya dua-dua side tu sama lah. Okay, maknanya kamu tambah nilai yang sama untuk kedua-dua side. Dan apakah nilai yang kamu nak tambah tu? Okay, sekarang ni kita nak x, am I right? You want the value of x. Okay, so when you want the value of x, you want to get rid of this negative 10 kat sini. Okay, so what you do is you add the opposite sign of negative 10. Apakah operasi yang berlawanan untuk negatif 10? So, operasi yang berlawanan dengan negatif 10 adalah positif 10. Okay, so when you plus dekat sini, sini pun you kena tambah dekat sini. Kenapa cikgu tambah positif 10 dekat sini? Because negative 10 plus 10 you will get 0. Betul tak? So, you only left with x saja dekat sini. Then this one you tambah je 3 tambah 10. Dapatlah jawapan yang sama. Okay. Right. Dan benda yang sama untuk yang ketiga. X tolak 10 sama juga dengan 3. Backtracking method maksudnya kamu memindahkan nombor daripada satu side ke satu side yang lain. Okay. So, let's say this one is minus 10. Okay. Bila kamu nak pindahkan dia ke sebelah sana, kamu mesti tukar dia punya sign juga. Kamu takkan dapat benda yang sama dekat sini. Dan apa yang kamu kena tukar, benda yang sama juga. Berlawanan dengan negative 10 tersebut lah. So, kamu akan dapat kat sini x sama juga dengan 3. Saling balik. Negative 10 bawa sana dia akan jadi positive 10. Then you will get the same answer. Okay, so you can choose whether you want to solve your question using 3 method kat sini. Okay. Okay, B. You have 4x minus 1 equals to 7. Okay. Cikgu suka pakai yang application of equality concept tersebut. Okay. Mula-mula, kamu hilangkan dulu yang negatif 1 dulu. So, apakah lawan untuk negatif 1?
Lawan untuk negatif 1 adalah tambah 1 tambah 1. Okay, so kamu akan dapat 4x sama juga dengan 8. Okay, sekarang ni berbeza pula 4x. 4x maksudnya apa? 4x maksudnya 4 darab x. Okay, so apakah yang berlawanan dengan darab? Yang berlawanan dengan darab adalah bahagi. So, kamu bahagi 4 dekat sini, kamu bahagi 4 dekat sini. Sebab kamu nak x tau. You have to remember the goal is to find the value of x. Okay. So, now bila kamu dah boleh potong-potong kat sini, you will get the answer is x is equals to 2. C. X over 6 plus 3 equals to 5. Okay. So, again, tips dia, hilangkan dulu yang nombor bulat sahaja, yang constant sahaja. Yang kacau ni dulu. Okay. So, how to eliminate this? Tolak 3, tolak 3. So, kamu akan dapat X bahagi 6 sama juga dengan 2. Okay. Bahagi. Apakah lawan untuk bahagi? Lawan untuk bahagi adalah darab. Apa yang kamu nak darab? Kamu nak X. Kamu tak ada 6. So, that's why kamu kena darab 6 sini. Kamu kena darab 6 sini. So, apakah jawapan dia kelas? Jawapan dia adalah X sama juga dengan 12. Okay. D. X tambah 8 sama juga dengan 2 sama juga dengan 9. Okay, so sekarang ni kamu melibatkan satu quotient yang panjang dekat sini. So, this one you kena hilangkan dulu. Okay. Bahagi 2. Apakah lawan untuk bahagi 2? Darab 2, darab 2. So, that ini akan jadi hilang. So, kamu akan dapat kat sini X plus 8 sama juga dengan 18. Okay. Apakah lawan positif 8? Tolak 8, tolak 8. So, apakah jawapan di kelas? X equals to 10. E pula. Okay. Okay, 3 bracket X tambah 2 sama juga dengan 5X. Okay, sekarang ni kamu kena pecahkan kurungan dia dulu. So, bila kamu nak pecahkan kurungan, apa yang kamu boleh buat? Kamu kena expand macam ni. Darab sini, darab sini. Okay. Ramai silap daripada student sendiri. Okay. Kebanyakan kesilapan yang dibuat oleh pelajar adalah dia hanya darabkan 3 dengan X saja. Dia lupa darab dengan 2 dekat belakang tu. Sedangkan dia kena darab dengan semua term yang ada dalam bracket tu. Right? So, bila kamu dapat 3X tambah 6 sama juga dengan 5X. Okay. Kemudian, ingat balik kita punya goal. Kita punya goal adalah untuk cari nilai X. So, kita kena kumpulkan satu side untuk X, satu side untuk nombor bulat sahaja. Okay. So, apa yang kita boleh buat? Kita pindahkan yang 5X ni ke sana. Ingat, bila kamu nak pindahkan X ke sebelah sana, kamu kena tukar dia punya sign. So, kena hati-hati So, kamu akan dapat 3X tolak 5X sama juga dengan 6 ni pun, bila kita nak pindahkan 6 ni pun kita kena tukar sign juga. Bila positif 6, pindah pergi sana akan jadi negatif 6. Okay. So, cikgu apply yang method yang ketiga ni. So, cikgu nak pelbagaikan method. So, that kamu tak adalah macam terikat dengan satu method sahaja. Okay. So, kamu akan dapat sini negatif 2X sama juga dengan negatif 6. Kita nak hilangkan negatif 2 kan. So, kita bahagi negatif 2 dekat sini. Kita bahagi negatif 2 dekat sini. So, that kita akan dapat jawapan X sama juga dengan 3. Okay. Last kali F. 2/3X tolak 4 sama juga dengan X tambah 1. Okay. So, kau nampak macam ni, dia serabut sikit kan. So, bila serabut sikit, kamu terus pindah siap-siap satu part tu X saja. And another part is nombor saja. So, cikgu cukup macam ni So, bila cikgu pindahkan, kita pindahkan X dulu X ni positif. So, bila kita bawa ke sana, dia akan jadi negatif. So, 2/3X tolak 1. Dan negatif 4
negatif 4, pindah sana dia akan jadi positif 4. So, dia akan jadi 4 tambah 1. Ini X saya tadi, silap. Okey. So, 2/3 X tolak X. Dia tekan kalkulator, dia akan dapat jawapan. Negatif 1/3 X. Sama juga dengan 5. Okay. Our goal is to find the value of X. Sekarang ni kita ada negatif 3 dekat sini. Okay. Kita nak hilangkan negatif 3 kan. So, kita kena darab dengan negatif 3. Ini pun darab dengan negatif 3. So, now you will get the answer is X is equals to negative 15. Boleh? Now, how do you solve problem? Okay, so the steps to solve problems involving linear equation in one variable. First step is to identify the variable in the problem and represent the variable with a letter. Form a linear equation based on the information given. Dan solve the equation to find the value of variable. So, kita akan guna yang second subtopic tadi kan. Macam mana kita nak express daripada words ke linear equation. Contoh yang pertama. So, kita baca dulu. In a mathematics test, Azmah score 17 markah more than Yazid. While Suzana's score is twice as Yazid's score. If their total score is 161, what is Azmah's score? Okay. Azmah. Ada berapa watak kat sini? Ada Azmah, ada Yazid, ada Suzana. Okay. Kita kena let Yazid sebagai X. Okay. Okay. So, Azmah, dia punya skor apa? 17 markah lebih daripada Yazid. So, maknanya Yazid kan X kan? So, kamu tambah 17. Okay. Suzana, markah dia adalah twice of Yazid's score. Twice maksudnya 2 kali. So, 2 kali Yazid. Macam tu. Okay. So, if dia total score, maksudnya kita tambah je semua ni. X tambah 17 tambah 2X sama juga dengan 161. So, bila kita tambah, kita akan dapat 4X tambah 17 sama juga dengan 161. So, kita nak hilangkan 17. So, tolak 17 sini, tolak 17 sini. Okay. So, kamu akan dapat 4X sama juga dengan 17 144. So, bila kita selesaikan, kita akan dapat jawapan kita X dia sama juga dengan 36. So, 36 ni adalah markah untuk Yazid. So, this is Yazid's mark. So, in order to find the Azmah punya score, Azmah adalah 17 markah lebih daripada Yazid kan. So, maknanya 36 ni you tambah je dengan 17. So, you will get the answer is 53. Okay, so bila kita check balik, skor Azmah 53. Skor Azmah 53. Skor Yazid 36. Dan skor Suzana adalah, kita darab dulu kita nak tengok betul ke salah. 36 darab 2. 72. Okay. So, when you plus everything, 72, you plus 36 and then you plus 53. So, you akan dapat 9, 11, 1, 10, 11, 1, 6, 1 which is equals to this. Okay. Macam tu je. Now, the diagram shows a rectangle. If the perimeter of a rectangle is 66. So, perimeter adalah apa? Jumlah kesemua side dekat luar tu kan. So, 2X tambah 1 tambah 2X tambah 1 tambah X tambah 5 tambah X tambah 5 samakan juga dengan 66. So, kamu dapat 6X tambah 12 sama juga dengan 66.
hilangkan 12 dulu So tolak 12 sini, tolak 12 sini. Kamu akan dapat 6x sama juga dengan 54. Okay, so kamu tak nak x, kamu tak nak x pula. Kamu nak x, so kamu tak nak 6. So bagi 6 sini, bagi 6 sini, okay. So kamu akan dapat x sama juga dengan 9. So, rectangle yang sama, kita gantikan 9 ke dalam persamaan tu. Kita akan dapat sini adalah 19 dan sini adalah 14. So, area of a rectangle equals to 19 darab 14. Pakai cara lama. 6 sini, 3 sini, 7 sini, 9 sini, 1 sini. So, you can get the answer is 266 cm kuasa 2 area. Okay, so that's about it. So, that's all for 6.1. Okay, so kita akan jumpa di next video. Thank you, class. Bye-bye.